Ha, Assalamualaikum dan salam sejahtera Cikgu Waalaikumsalam ha, Salam sejahtera juga kepada yang menjemput saya ha, Selamat pagi Cikgu, Cikgu sihat ke? Alhamdulillah, sihat okay. Terima kasih, saya ucapkan kepada Cikgu, Cikgu Muhammad Hafiz Minda selaku Guru Disiplin dari SMK3 Permata kerana sudi bersama saya hari ini jadi untuk makluman semua, Cikgu Hafiz dah mengajar selama 10 tahun dan banyak pengalaman beliau dalam menangani pelbagai isu disiplin serta kesejahteraan murid di sekolah. Jadi untuk temu bual kita pada hari ini bertujuan untuk nak membincangkan tentang kesejahteraan psikososial murid dan bagaimana pemahaman guru-guru terhadap teori perkembangan yang mana boleh membantu dalam konteks pendidikan madani pada masa kini. Cikgu. Uh, soalan pertama daripada saya, kalau kita tengok sekarang kan, banyak murid yang menghadapi tekanan dari segi keluarga, kawan ataupun media sosial. Jadi saya nak tanya cikgu, uh, macam mana sebenarnya teori perkembangan boleh membantu cikgu untuk faham dan tangani isu psikososial murid dengan lebih berkesan dalam suasana sekolah sekarang ini? Okey, uh, terima kasih pada soalan tu. Uh, jadi Uh, sebelum kita sebelum saya menjawab soalan tu uh, kita kena tengok sekarang ni uh, murid ni uh, dia punya dia berbeza dengan apa yang cikgu-cikgu uh, alami waktu dia bersekolah dulu sekarang budak-budak kebanyakan dia uh, kalau kita tengok kes-kes sekarang ni kes dia uh, berbeza dengan apa yang berlaku dulu jadi itu menjadi satu cabaranlah pada cikgu-cikgu khususnya cikgu disiplin bagi menangani masalah-masalah yang berlaku. sebab bukan kita perlu menangani murid saja. Termasuk ibu bapa yang ah sekarang ni mungkin tidak faham tugas cikgu ni. Bukan sekadar mengajar dalam kelas tapi untuk mendidik anak-anak ni menjadi seorang manusia. Uh, yang lebih baik di dalam dan juga di luar sekolah jadi bagi saya, teori perkembangan ni sangat membantu bukan saja guru bukan sahaja guru display, semua guru uh, faham kenapa murid yang ini bertindak seperti itu hmm. uh, contohnya mengikut teori Eric Erickson dia kata uh, remaja ni, dia tengah cari identiti dia di tengah, uh, tengah nak kenal siapa dia nak cuba ini, nak cuba itu yang perkara-perkara yang sebelum ni dia tak pernah buat, bila naik masuk sekolah menengah contohnya dia jumpa kawan-kawan yang ramai uh, nak belajar benda baru, jadi uh, waktu lah mereka uh, nak memberontak uh, nak melawan dan sebagainya sebab kita, kita faham dia tengah cari diri dia aa, dan juga sebagainya lah hmm. macam kat sekolah saya lah kalau masalah display ni kita tak terhukum kita hmm. siasat dulu apa penyebab dia sebab apa yang berlaku tu aa, apa punca masalah ni kebanyakan dia kalau kita tengok masalah ni kebanyakannya berpunca daripada rumah Khususnya dekat bandar ni Kebanyakannya hmm. keluarga Mak ayah keluar pagi Balik malam hmm. Ada yang dua tiga kerja Jadi tak sempat nak tengok anak uh, Membesar dan sebagainya lah Jadi anak ni dia cari, Anak ni kurang perhatian uh, Dia kurang perhatian Maksudnya dia cari perhatian Dekat orang lain Dekat siapa? Dekat kawan-kawan dia Uh, dekat kalau yang perempuan ada yang cari perhatian dekat kekasih-kasih dan sebagainya. Jadi uh, perhatian tu dia dapat daripada orang yang salah. Hmm. Uh, jadi dengan teori ni dia, dia membuatkan uh, kita ni cikgu lebih empati bukan sekadar kita nak denda. Dekat sekolah ni hukuman dia bukan kita nak menghukum. Dia adalah untuk kita mengajar dia untuk dia kita sedarkan murid ni engkau buat salah akan ada akibat dia tapi akibat dia ni adalah untuk Masuk. mendidik mendidik hmm. memberi kesedaran apa kita buat akan ada kesan dia baik kau buat baik Masuk. akibat dia benda buruk kau buat buruk akibat dia jadi bila murid itu sedar benda ini saya tak langsung dia akan, eh tak boleh buat ni, nanti akan ada benda ni, kesan dia. Jadi itu, selaras dengan pendidikan badan ni, kita ni nak mendidik dengan kasih sayang dan nilai kemanusiaan. Tetapi dalam kasih sayang perlu ada ketegasan supaya murid-murid uh, ni tahu mereka ni uh, perlu dibentuk dengan cara yang lebih baik lah. Uh, bukan kasih sayang yang akan membuatkan mereka uh, naik kepala hmm. uh, Anggap cikgu ni seperti kawan-kawan nah, Itulah pada pandangan saya berkenaan dengan soalan yang pertama hmm. Ya betul cikgu, saya setuju juga Kadang bila kita faham uh, latar belakang emosi murid tu kalau kita sebagai cikgu ni boleh pilih cara hmm. yang sesuai untuk kita bantu dia orang Betul ha, Kalau tidak memang mudahlah kita salah tafsir tingkah laku mereka yang sedang hmm. membesar Betul Okey, okay, baik cikgu soalan yang seterusnya hmm. saya ajarkan kepada cikgu okay. Kalau kita tengok murid ni tengah membesar kan dari segi fizikal, cara hmm. fikir dan emosi Jadi pada pandangan cikgu lah macam mana tiga, tiga perkembangan yang saya sebutkan tadi dari segi fizikal, cara fikir dan emosi ni saling berkait dan dapat mempengaruhi jati diri serta kesejahteraan emosi murid. Okey, uh, terima kasih soalan yang kedua ni. Jadi pada pandangan saya lah, ketiga-tiga benda ni dia akan saling berkait. Hubungan dia sangat kuat. Contohnya lah, bila murid uh, berubah daripada segi fizikal, hmm. daripada sekolah rendah masuk ke sekolah menengah mereka akan mengalami perubahan a uh, kita panggil akil bali lelaki hmm. akan mengalami perubahan perempuan pun mengalami perubahan jadi dia akan uh, perubahan tu bukan saja fizikal tetapi daripada segi emosi kalau lelaki dengan misai tumbuh uh, bentuk badan membesar perempuan pun sama berlaku perubahan pada tubuh badan jadi Uh, waktu itulah mereka uh, akan mengalami uh, suatu perasaan kenapa badan mereka berubah, kenapa macam ni, kenapa macam tu, jadi kalau pada waktu itu uh, dah mereka pula, kalau ada persegi emosi cepat selesai, hmm. kalau tengok muka tumbuh jerawat, rasa malu dan sebagainya uh, kalau tak ditangani dengan baik itu akan mengganggu uh, emosi dia uh, mengganggu uh, emosi orang sekeliling dan sebagainya ha, sebab tu kalau uh, macam saya mengajar pendidikan jasmani dan kesihatan, memang ada tajuk uh, kita kata satu, mengenai perubahan fizikal uh, dan emosi pelajar ni, jadi kita dalam tajuk tu, kita mengajar mereka uh, semua orang akan alami benda tu lambat atau cepat mereka akan alami perubahan, jadi macam mana cara kita nak tangani, jadi dalam tajuk tu, kita dah uh, bagi tahu pelajar cara-cara kita nak tangani bila berlaku perubahan kita kena terima, so badan kita akan berubah itu daripada segi fizikal dan emosi lah daripada segi kognitif pula bila remaja khususnya di sekolah menengah ni mereka mula kata -kata pandai berfikir khususnya budak-budak sekarang, dia orang lebih evan dengan teknologi dan sebagainya Suka persoalkan kenapa hmm. peraturan tu macam ni kenapa macam tu contohnya potong rambut kenapa cikgu kena potong rambut kalau uh, pot tak potong boleh belajar juga. jadi hmm. kita kena rationalkan mereka a uh, sesuatu tempat contohnya ada peraturan uh, contohnya di sekolah kita dah letakkan rambut macam mana macam mana so apabila kita masuk ke suatu tempat kita perlu ikut peraturan tempat tu. Hmm. Uh, di rumah mereka pun ada peraturan yang mak ayah mereka tetapkan. Jadi ini mengajar. Sekolah ni tempat mereka belajar uh, mengenai dunia luar. Hmm. Sebab apa? Di sekolah ni asas saja. Jadi lepas mereka uh, lepas sekolah, bila mereka dah kena dunia sebenar, sebenarnya banyak lagi cabaran-cabaran yang perlu mereka hadapi. Jadi sekolah ini adalah tempat mereka bermula hmm. uh, untuk mengenal dunia. Ha, jadi apa-apa soalan sebenarnya cikgu kena jawablah a ha, supaya mereka ni rasa uh, mereka ni uh, dilayan sebenarnya hmm. dihargai juga ha, tak boleh kita apalah kalau soalan macam tu tak ada tanya. Ha. jadi kita cuba jawab secara rasional ha, kalau soalan tu kita boleh jawablah okey ha, contohnya di sekolah saya kalau kita tengok murid sekarang ni kalau terlibat dengan kes a uh, hmm. bergaduh Kebanyakan mereka uh, bully contohnya. Kebanyakan mereka, uh, satu ada masalah keyakinan diri, uh, pergaulan dan sebagainya. Jadi, hukuman itu tetap kita bagi. Tapi, di samping itu, uh, kita akan hantar mereka ke kaunselor untuk uh, pihak kaunseling memberi program-program uh, yang supaya mereka lebih uh, terdedah dengan macam mana mereka hmm. nak kenal diri mereka, potensi diri mereka dan rasa diterima. Kalau mungkin di rumah rasa tak ada orang beri perhatian pada mereka hmm. tapi sebenarnya di sekolah uh, mereka uh, sedar cikgu uh, semua yang lain uh, memberi perhatian pada mereka. Uh, jadi itulah hmm. pada pandangan saya untuk uh, soalan yang kedua. Saya harap menjawablah uh, persoalan itu. Saya nak menjawab cikgu. Uh, jawapan daripada cikgu sangat menarik. Um, maksudnya kalau guru tu tak peka hmm. dengan perubahan murid, maksudnya uh, boleh timbul masalah emosi dan tingkah laku kan cikgu? Ya betul. Kalau uh, kita mengajar macam uh, kalau uh, sebelum ni kita tengok murid tu seorang yang aktif, tiba-tiba hari tu kita tanya jawab pun <tuk> macam uh, tak nak, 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 nak jadi Uh, itu mungkin ada berlaku perubahan jadi mungkin kita boleh panggil kenapa, apa berlaku mungkin ada masalah-masalah yang kita uh, mereka hadapi jadi kita, kalau kita boleh bantu, kita bantulah, mana setakat mana yang boleh, uh, jadi uh, cikgu ni kena peka jugalah tengok perubahan murid Uh, khususnya yang kita mengajar ataupun yang uh, supaya tak berlaku benda-benda yang uh, buruk lah uh, hmm. uh, yang banyak berlaku sekarang supaya tak berlaku pada murid-murid kita hmm, betul, dari segi jawapan cikgu maksudnya cikgu memberi perhatian kepada murid dengan mendengar apa yang nak diluahkan hmm. jadi dengan rasa, dengan uh, aksi sebegitu uh, murid rasa dihargai dengan perbuatan yeah. cikgu tu dan mereka ni jadi lebih terbuka lah nak berubah dan jadi positif betul. Hmm. jadi cikgu kita telah sampai kepada soalan terakhir pada hari ini okay. jadi saya nak tanya cikgu sekarang ni dunia pendidikan memang banyak sangat lah cabaran dia betul Murid dari segi murid stres, betul. terpengaruh dengan media sosial betul. dan mudah hilang fokus dalam kelas. Betul jadi saya nak tahulah macam mana pemahaman cikgu tentang perkembangan murid ni boleh membantu cikgu-cikgu pilih strategi mengajar yang sesuai pedagogi yang sesuai dengan keadaan semasa ini ok uh, berdasarkan soalan tu kan betul lah uh, kebanyakan kalau tanya kawan-kawan cikgu uh, yang mengajar sekarang kebanyakan pelajar ni murid ni badan, badan dalam kelas tapi dia punya pemikiran tak tahu ke mana. Aa, sebab kalau contoh di sekolah saya, kalau sekolah bandar ni, kebanyakan budak dia, kebanyakan dia bekerja. Aa, sebab datang daripada keluarga yang susah. Jadi, mereka bekerja waktu malam. Jadi, bila waktu kerja waktu malam, penat, datang ke sekolah, penat, tidur dan sebagainya. Jadi, perhatian kat kelas tu memang kosong lah. Aa, jadi, itu antara masalah-masalah. Jadi, kita faham lah masalah-masalah uh, murid ni, jadi macam mana kita nak, uh, macam soalan tadi memilih cara pedagogi yang terbaik hmm. untuk pelajar-pelajar ni, jadi pedagogi ni kita kena tengok uh, kelas tahap-tahap uh, murid hmm. kita yang kita mengajar tu, kita tak boleh guna pedagogi di kelas ini uh, untuk pedagogi di kelas yang lain, sebab apa tahap murid ni dia tak sama ada murid yang cepat tangkap ataupun cepat faham apa kita mengajar. So, kita boleh guna contohnya PX21 dengan aktiviti-aktiviti uh, yang uh, banyak untuk budak uh, dapat. Tapi, bila kita aplikasikan uh, pedagogi itu pada kelas yang mungkin kita kata agak lemah, uh, aktiviti itu tak berjalan seperti hmm. yang kita inginkan ataupun yang seperti kelas yang lain buat. Uh, mungkin uh, murid tak faham, pergerakan jadi lambat. Uh, input yang disampaikan uh, tak lengkap jadi pedagogi dipilih mengikut tahap murid Uh, kadang kala cara yang lama cok and talk uh, berkesan untuk setengah kelas ha, di samping uh, bukanlah kata saya kata cok and talk ni sepenuh masa uh, kita boleh buat aktiviti-aktiviti yang ringkas tetapi aktiviti tu menuju kepada objektif pem Pengajaran kita pembelajaran hari itu. Uh, yang penting uh, murid uh, faham uh, apa yang kita mengajar dan kita mencapai objektif pengajaran kita pada hari itu. Uh, biasa saya saya uh, uh, bila masuk kelas uh, saya akan tulis objektif pengajaran saya pada whiteboard murid pun tahu apa yang perlu dicapai pada hari ini. Jadi uh, di akhir kelas saya akan tanya balik kepada pelajar, murid ni uh, kita capai tak benda ni kalau contohnya uh, murid dapat jawab, sebab so, betul kita dah capai pengajaran, hmm. uh, jadi uh, kita faham murid sekarang ni lebih kepada teknologi uh, sekali-sekala kita boleh sesuaikan dengan uh, pembentangan uh, guna powerpoint Uh, guna teknologi, teknologi lah tapi itu tengok juga pada faktor, banyak faktor lah sekolah hmm. uh, kemudahan yang ada hmm, uh, dan uh, fasiliti dan sebagainya lah, jadi uh, okay. dan pembelajaran ni bukan terhad dalam kelas saja sebenarnya, kita boleh bawa pergi ke luar kelas, uh, dekat padang, dekat-dekat uh, okay. tam, uh, library, yeah. taman supaya budak tu mempunyai uh, berlaku perubahan atau bubat uh, dia rasa oh, belajar ni bukan sahaja dekat kelas sebenarnya boleh berlaku di mana-mana sahaja uh, tak kisah di mana seakan uh, asalkan objektif pembelajaran, tu tercapai dan murid faham itulah uh, nak kata zaman sekarang ni kalau kita nak guna cara lama tak, budak ni cepat bosan so cikgu ni Mainkan main kena mainkan peranan untuk menarik minat murid di samping uh, objektif pembelajaran cikgu pun tercapai jadi hmm, kita ya, oh, paling penting jadi kita bagi mudah situasi ini situation lah hmm. murid faham objektif cikgu tercapai, ni? jadi selesai untuk kelas pada hari tu. itu itu hmm. pada pandangan saya lah kita lebih kena lebih fleksibel mengikut situasi Hmm. Uh, jadi uh, itulah untuk jawapan untuk soalan ketiga saya harap menjawablah soalan hmm. itu saya sangat suka pendekatan daripada cikgu dalam mengajar kepada murid-murid hmm. nampak cikgu ni bukan sekadar fokus pada akademik saja, tetapi juga kesejahteraan emosi murid maksudnya macam cikgu cakap tak belajar dalam kelas dia kita pergi padang hmm. uh, perpustakaan untuk kita Mungkin hilangkan uh, sebosan murid dalam hmm. kelas tu kan ha, Jadi memang betul lah bila murid tu rasa disokong Maksudnya bila cakap cikgu kita nak pergi kat luar boleh tak Ngantuk lah ha, Jadi bila cikgu uh, dengar dan bawa uh, mereka ni pergi keluar Mereka ni lebih uh, mudah untuk dia, dia orang belajar Dan boleh jadi positif hmm. dalam, kelas, dalam kelas tu hmm. Baik uh, terima kasih banyak banyak kepada Cikgu Hafiz yeah. atas perkongsian yang saya rasa sangat bernilai dan jujur. Uh, saya rasa ramai bakal guru lebih-lebih lagi seperti saya yang akan pergi praktikum ke sekolah nanti uh -huh. uh, belajar daripada pengalaman Cikgu uh, yang sudah lama selama 10 tahun. Uh, Sebagai mana kita tahu lah. Terutamanya macam bagaimana teori perkembangan ini boleh kita gunakan dalam situasi yang sebenar di sekolah. Okey, sama-sama. Saya pun selalu nak berkongsi. Harapnya lepas ni lebih uh, ramai guru faham sebenarnya murid ni bukan saja segi akademik uh -uh. tapi lebih kepada emosi dan juga sosial. Ah, uh, cikgu ni kena faham. Uh, kita ni bukan sekadar mengajar hmm. dalam kelas. Uh, tapi mendidik. Mendidik ni maksudnya kita nak mengeluarkan satu Potos. produk yang bukan sekadar pandai tetapi ada adabnya uh, ada nilainya uh, jadi itu tugas cikgu so memang besar sebenarnya walaupun sekarang ni ramai orang kata tak, apa, uh, uh, banyak cabaran cikgu uh, tak apalah kalau tak nak belajar aku lah akhir bulan dapat gaji tapi menjadi satu pada saya lah satu penghinaan pada option perguruan ni kalau kita melahirkan hanya budak yang pandai tetapi tak ada adabnya tak ada nilainya kalau kita pergi ke sekolah tengok budak buat kesalahan tapi kita, oh, malah saya tak nak tegurlah bukan kuasa saya, saya nak mengajar dalam kelas tak lengkap uh, tugas seorang cikgu adalah hanya sekadar mengajar tanpa mendidik murid itu menjadi seorang manusia yang lebih baik uh, itu pada pandangan saya lah sebab saya uh, mengajar-mengajarlah tapi kalau ada berlaku kesalahan kita kena tegur, kena ambil tindakan supaya murid ni sedar apa yang mereka buat tu salah dan perlu diberi teguran. Kalau tak diberi teguran mereka anggap oh, tak ada lah betul lah. Tak ada orang tegur ni betul, betul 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 lah. Jadi jadi itulah uh, pada bakal guru uh, kita kena tanam dalam diri kita bukan sekadar mengajar tapi mendidik ma uh, seorang manusia untuk menjadi seorang manusia yang lebih baik. Ah hmm, uh, memanusiakan uh, manusia. Uh, uh, manusia, kan manusia. Sebab masa budak di sekolah sekarang ni lebih lama banding mereka ya, di rumah. Betul betul. Jadi, kita boleh jadi 13 anak cikgu ni ibu bapa ya, kedua. Ya, yang mendidik mereka supaya jadi lebih baik. memang banyak cabaran. Daripada segi murid itu sendiri daripada segi ibu bapa yang memberi tekanan pada guru tapi itulah cabaran kita. Uh, bertindak bersyarakat uh, bersyarakat bertindak bersyarakat. mengikut prosedur-prosedur uh, yang ditetapkan uh, saya rasa kalau kita ikut uh, tindakan yang kita buat berdasarkan uh, soal pekeliling yang telah dikeluarkan insyaallah saya rasa tak ada masalah. Hmm. Uh, jadi itulah uh, harapan saya uh, kepada bakal-bakal guru ni semoga uh, sonok dan terus akan dalam profesion perguruan ni Uh, sepah pelajar nantilah hmm. uh, uh jadi itu saja daripada saya terima kasih sekali lagi uh, menjemput saya untuk sesi temu buah ini uh, okay. okay. Uh, betul cikgu macam ada saya dengan satu pepatah ada hmm. dulu baru ilmu Ya yeah, hmm. betul. jadi apa-apa kita kena mendidik uh, murid tu dengan adab baru kita datang dengan ilmu. Betul. Hmm. Jadi insya-Allah terima kasih sekali lagi kepada Cikgu Hafiz. Aa, semoga kita terus diberi kekuatan dalam mendidik dan membimbing murid-murid kita ni ke arah kesejahteraan dan pembentukan insan madani insya-Allah. Insya-Allah terima kasih.